terima jelas ya. Okey. Sekali lagi saya sebutkan, um, kuliah kita pada pagi yang barakah ini ditaja ataupun dianjurkan oleh Pusat Islam uh, Masjid uh, Universiti Teknologi Malaysia Kuala Lumpur membawakan tajuk Wanita Medekak Aku. Ha subhanallah Allahu akbar. Alhamdulillah a uh, muslimat sekalian terutamanya uh, dan mungkin ada juga lelaki yang turut hadir sama dalam perbincangan kita ni. InsyaAllah sama-sama kita mengupas tajuk ini dengan baik dan cuba memahami Apakah erti merdeka bagi kita seorang wanita MasyaAllah Bila kita sebut merdeka Kita bayangkan negara kita bebas daripada penjajahan Dulu kita dijajah sekian lama kan Berapa tahun Daripada satu kuasa ke satu kuasa Dan ketika itu kita hilang kuasa lah Kita hilang Apa ni pentadbiran atau pengurusan pemerintahan tak boleh nak mengaturkan negara dengan uh, cara kita sendiri. Tidak boleh menguasai mungkin ekonomi, mungkin dari segi sosial, mungkin dari sudut pendidikan, semua tersekat. Dan alhamdulillah negara kita mencapai kemerdekaan. Apabila negara kita mencapai kemerdekaan, ketika itu mulalah kebangkitan Melayu, kebangkitan Islam dan sebagainya. Bila kita sebutkan tentang uh, bab ke aku seorang wanita Merdeka, ya, membawa maksud kebebasan. Itu dari sudut bahasanya. Maksudnya kita bebas. Bebas untuk apa? Merdeka seorang wanita Islam, dia bebas daripada terikat. Terikat dengan perkara-perkara dunia. Masya Allah. Dia bebas terikat daripada pergantungan kepada manusia. Dia bebas terikat daripada bergantung dengan pujian, penghargaan, harapan kepada manusia. Saya bukan menafikan keperluan manusia sekeliling, tidak. Bukan menafikan, itu fitrah. Kita memang perlukan sahabat, kita perlukan kawan, kita perlukan suami, kita perlukan anak-anak, kita perlukan adik-beradik, kita perlukan keluarga. Ha. Tetapi saat kita diuji oleh Allah SWT, sekiranya kita diuji dengan manusia sekeliling, tapi kita ada tempat bergantung yang sebenar iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Orang yang tidak merdeka ataupun orang yang tidak bebas ialah siapa? Orang yang hidupnya bergantung harap sepenuhnya kepada makhluk. Dia tidak kenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dia jarang bergantung kepada Allah, akhirnya mereka ini hidup dalam keadaan terpenjara. Terpenjara dengan keterbatasan manusia. Manusia sangat terbatas untuk bantu kita. Manusia sangat, sangat terbatas untuk menghargai kita. Manusia sangat terbatas untuk membuat keputusan yang terbaik untuk hidup kita. Ha, sebab itu bila kita sebut erti merdeka ni, saya akan kupas daripada pelbagai sudut. Insya Allah beberapa sudut kita akan kupas. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Erti merdeka bagi wanita Islam. Okey, kita mula tuliskan nota ya. Ha, saya ada nota bersama di sini. Yang pertama, merdeka daripada pemikiran dan budaya yang merosakkan Islam. Wahai para wanita muslimah solehah sekalian, kita perlu merdeka ataupun perlu bebas daripada pemikiran dan budaya yang merosakkan Islam. Masya Allah. Contohnya, cara pemikiran barat yang mengagungkan hiburan dan kehidupan. Soalannya, jika tiada hiburan, maka mereka tidak mampu hidup. Lihat saja betapa ramai ibu-ibu dan anak-anak gadis yang setiap waktu maghrib menanti di depan TV menonton drama pukul tujuh. Seolah-olah sudah menjadi satu budaya membiarkan waktu maghrib berlalu tanpa bacaan Al-Quran dan solat maghrib dalam keadaan yang lambat. Okey, subhanallah. Musimat sekalian, bila sebutkan tentang merdeka daripada budaya dan pemikiran yang merosakkan Islam. ah, ha, yang merosakkan. Okey, saya minta masa sekejap. InsyaAllah sekiranya ada soalan, nanti Syira akan bagi ya soalannya. Okey. Musimat uh, muslimat sekalian. Saya sebut muslimat sajalah ya sebab tajuk kita Merdekakah Kita Seorang Wanita. Saya kan, um, malam tadi contohnya, petang semalam, pagi, tengah hari, ha, semalam lah. Um, suami tanya saya, kenapa nampak tak tenang? Kenapa nampak macam susah hati? Kenapa hat, macam rasa gelisah? Kenapa macam tak tenang? Lepas tu saya diam, kemudian saya jawab. Sebab semalam tak ada ceramah, ada program pagi je tapi bukan ceramah. Jadi kadang bila kosong waktu tu kita kita termenung, kita banyak berfikir kan. Hmm, tapi tak tahu fikir apa. Lepas tu suami tanya, suami saya lah kan dia tanya, apakah punca sebenar kalau tak tenang? Cuba cuba kenapa sih? Kenapa tak tenang? Punca tak tenang kenapa? Kalau kita dah zikir, kita dah istighfar, dah selawat, kita dah jaga perintah Allah, kita dah tinggalkan larangan Allah, kenapa tak tenang lagi? Kemudian saya diam, saya terfikir, saya kata, saya rasa saya tak tenang sebab utama adalah, pertama saya sebut pasal anak-anak. Saya kata tak tenang sebab anak-anak. Dia kata sebab apa? Tak tenang pasal anak-anak. Sebab rasa kurang masa dengan anak-anak. Kemudian rasa saya bukan ibu yang baik untuk anak-anak. Kemudian rasa bukan ibu yang bertanggungjawab. Saya rasa macam banyak sangat perkara yang saya tak tunaikan dengan terbaik sebagai seorang ibu kepada anak-anak. Jadi walaupun saya cuba cari ketenangan tu dalam perkara yang lain, mungkin dalam zikir, dalam ibadah, ketenangan yang saya cuba cari dalam berkongsi ilmu, dalam ceramah, dalam menguruskan itu ini, buat kerja NGO, buat kerja kebajikan, saya kata saya tetap tidak ketenang tu tak rasa damai di hati sebab terlalu terlintas selalu melintas contohkan kadang-kadang bila saya ceramah kan dengan ustaz Hafizah Musa ke dengan siapa-siapa tengah ceramah dia datang terlintas teringat pada anak ya Allah aku tak tak buat macam ni pada anak ya Allah aku ibu yang tak baik ya Allah aku ibu yang kurang doa aku ibu yang kurang zikir aku ibu yang uh, tak tunjuk contoh yang terbaik untuk anak subhanallah musimat sekalian, saya nak bagi tahu saya tidak merdeka daripada perasaan tersebut. Yang menyebabkan saya terpenjara. Kita kan sebut merdeka ni bebas. Lawannya ada terpenjara. Maksudnya saya sedang berada dalam penjara diri saya sendiri. Penjara diri saya sendiri yang mana perasaan bersalah memenjarakan diri saya menyebabkan saya tidak boleh fokus. Saya tak boleh menikmati yang patutnya saya nikmati saat itu. Haa. Jadi saya berfikir, saya fikir-fikir kan. Kita terbawalah tu, fikir, termenung sampai nak tidur. Sampailah saya fikir macam ni lah. Saya nak buat checklist, checklist uh, seorang ibu, checklist seorang ayah. Saya kena buat dan saya kena kongsikan dengan musim muslimat sekalian. Supaya kita akan rasa bila kita buat checklist ni, kita dah merdeka. Maksud merdeka ialah kita boleh memilih tenang dan jangan fikir banyak dan jangan susah hati. Contohnya puan-puan doakanlah ya insya-Allah. Pagi ni pun saya minta staf saya kata minta carikan seorang lagi saya pegawai penyelidik. Sekarang saya ada seorang. Saya nak seorang lagi pegawai penyelidik. Kalau boleh ramai pun tak apa. Tapi saya harap saya mampu untuk membayar, saya mampu untuk membayar gaji mereka. Kepada siapa yang ingin bersama dalam kerja dakwah saya ni, bukan saya khususnya saya tapi kami Bolehlah ya kita ada kongsikan akaun tu Hijrah Excel tu Sebab sekarang ni staf kami ada lebih kurang dalam 7 orang Aa, Sebenarnya semuanya 15 orang 8 orang buat kerja amal Aa, Kemudian 7 orang untuk buat kerja ni lah Pegawai penyelidik ni mereka akan bantu saya Saya tak terdaya sebenarnya nak buat Tapi saya sebagai wanita saya mengakui kelemahan diri saya Dan saya nak ramai juga wanita dapat manfaatnya saya fikir saya nak buat satu checklist uh, wanita Ataupun checklist seorang ibu Yang mana kalau ibu-ibu buat perkara ni Kita pilih untuk tenang lah uh, Jangan susah hati sangat Contohnya seorang ibu Setiap pagi dia bangun seawal 5 pagi contohnya Kemudian dia baca doa apa Kemudian dia mulakan hari dengan zikir apa Kemudian dia uh, Maksudnya apa uh, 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 macam jadual harian dia Uh, setiap kali solat, jangan tinggalkan doa apa Sekian Lepas tu, bila anak nak pergi sekolah, nak zikir apa ha. Kemudian, bila risau tentang keadaan anak, nak doa apa Bila tiba-tiba dapat cikgu telefon anak bermasalah, nak doa apa uh, Kemudian, bila solat zuhur, nak doa apa Sebagai seorang ibu, setiap kali sujud atau solat saya rasa macam nak susun terus. Sujud pertama nak baca doa apa, sujud kedua baca doa apa, sujud ketiga baca apa. Kemudian rutin bacaan Al-Quran macam mana. Kemudian lepas Zohor, lepas Asar begini-begini. Dan kemudian kalau kita dah buat semua tu, kalau tak mampu buat semua, buat 80% contoh. Kalau ada lah checklist tu 50, checklist ibu yang misali, contohnya ada 50, ibu misali kena buat 50 perkara ni setiap hari contoh kan. Kita akan susun dengan Doa-doa apa terus. Zikir-zikir apa terus. Kemudian contohnya akhlak ibu misali apa. Aa, tak boleh makan berdiri depan anak. Aa, bukan depan anak je. Aa, maksudnya makan sekian cara bercakap. Aa, contohnya lah. Aa, pakaian ibu misali pula. Macam mana contoh. Kita bagi guideline. Jadi, sekiranya anak kita belum berubah. Atau kehidupan belum berubah. Tenang-tenang saja. Yang penting kita dah buat dah checklist. Ciri-ciri ataupun cara hidup, cara berpakaian, cara berfikir, cara amalan harian ibu misali. Ha, subhanallah. Contoh pula kalau bapa misali saya duk fikir malam tadi, senarai nafkah yang wajib bagi seorang bapa misali apa dia? Ha, kalau bapa misali ni dah buat dah nafkah dia tenang-tenang je tak payah fikir lagi lah. Ha, maksudnya tak payah nak tanya lagi ustaz saya ni suami bertanggungjawab ke tak. Tengok checklist tu. Seorang suami yang bertanggungjawab dia perlu bertanggungjawab ke atas apa? Yang pertama nafkah zahir. Apa dia nafkah zahir? Nafkah batin pula apa dia? Seorang bapa misali begini begini. Ha subhanallah Allahu akbar. Boleh buat satu checklist ibu misali, satu checklist bapa misali. Bila kita sebut misali misali ni apa maksud misali? Misal ni contoh. Ha ma misali maksud ibu bapa yang dicontohi. Ha macam tu. Jadi macam mana kadang-kadang kita dengar banyak ceramah, ceramah sana, ceramah sini. Dan kita memerlukan satu bentuk Maksudnya satu bentuk ni lah Checklist yang betul-betul dikeluarkan Ter, uh, Kemudian dijadikan rujukan Masya Allah, Allah kebar Saya bayangkan bila doa yang saya masukkan tu Mesti doa itu ada terus dalil Sama ada doa tu daripada Al-Quran Ataupun daripada hadis Nabi SAW ha. Biar kita terus yakin uh, Biar tak payah rujuk dah uh, Doa ni doa daripada mana ni uh, Yakin tak doa ni Lepas tu kaifiat Bagaimana nak berdoa jadi doakanlah supaya saya boleh segerakan untuk buat checklist ibu misali dan checklist bapa misali. Supaya saya sendiri sebenarnya nak tenang. Kalaulah dalam satu hari saya dah buat 80% contoh, saya tak perlu lagi nak fikir eh, saya ni ibu yang teruk ke ibu yang baik. Saya ni sebenarnya dah buat tanggungjawab saya sebagai seorang ibu atau tidak. Bila saya lepas ceramah dengan Ustaz Zafizah Musa kan, bila Ustaz Zafizah Musa cerita tentang ayah dia, tentang ibu dia, cerita tentang kakak dia, saya jadi reflect pada diri saya. Saya kata, eh, saya bukan ibu yang baik macam ibu Zaza Fiza Musa. Saya kata, eh, nak jadi. Ibu dia kuat berdoa. Jadi saya ni kadang-kadang kuat, kadang-kadang lemah. Ah ha, banyaknya lemah. Jadi saya nak buat macam ibu ibu Zaza Musa. Ibu Zaza Fiza Musa dibuat macam mana? Ha, ada enam orang anak. Jadi dalam bilik dia ada enam bantal. Dalam setiap bantal, ada bantal petak macam bantal hiasan kan? Bukan bantal tidur atas setiap bantal ada print gambar anak-anak. Ini anak pertama dan cucu dia sekeluarga. Ini gambar anak kedua dengan sekeluarga. Ini gambar anak ketiga. Setiap kali lepas solat, ibu dia letak bantal tu kan sekeliling akan ambil satu-satu bantal ya Allah untuk anakku, untuk cucuku sekian-sekian. Disebut nama, dilihat. Jadi saya fikir <coughs> bijak sangat cara ibu Sazafiza Musa ni supaya dia sentiasa mengingatkan diri dia untuk berdoa kepada anak-anaknya. Sebab kita tahu ya, ibu-ibu muslimat sekalian, doa seorang ibu doa yang mustajab. Tapi kadang-kadang bila kita tidak ada sistem, sistem yang mengatur kehidupan kita. Ha, tidak ada sesuatu yang guide kita. Tak ada sesuatu yang uh, menuntun kita lah, rujukan kita. Ha, kita jadi hilang arah, lupa, tak isi komah dan sebagainya. Masya Allah, Allahu Akbar. Dan mungkin checklist tu kita akan buat juga tarikh hari sekian, kalaulah rutin itu boleh dibuat setiap hari kita bolehlah rasa nikmat tenang, ketenangan kebahagiaan, kemerdekaan sebagai seorang ibu, sebagai seorang isteri, contoh ha, ceklik wanita ni termasuk ceklik seorang isteri lah, seorang isteri malam, sebelum malam, kena buat apa minta maaf ke, apa ke, ha, contohnya begitulah, kemudian kita pun tulis ha, kita pun tanda kalaulah kita boleh jadikan ia satu rutin selama 30 hari, satu bulan insyaAllah kita akan mampu istiqamah Mudah-mudahan usaha itu, apa yang kita buat itu akhirnya perubahan yang besarlah berlaku dalam hidup kita. doakanlah insya-Allah. Jadi bila saya dah sebut begini lagilah berat untuk saya siapkan checklist ibu isteri dan ibu misali, checklist suami dan bapa misali. Ha masya-Allah. Insya-Allah doakan ya. Ha sebab apa? Kita ni kan kita nampak macam merdeka. Ya, berjalan nak pergi mana? Boleh pergi, tak ada orang halang. Nak cakap apa? Boleh cakap, tak ada orang sekat. Maksudnya merdeka. Nak beli apa? Boleh. Tetapi kita sebenarnya selalu tak merdeka jiwa kita. Hati kita tak merdeka daripada perasaan bersalah, perasaan berdosa, perasaan resah gelisah yang menyamput yang mencabut ketenangan kita. Jadi kita ni tak boleh biar terpenjara jiwa kita dalam perasaan ini. Bagaimana kita nak bebaskan? Kita perlu berubah. Kita perlu berbuat sesuatu. Kita kena laksanakan amanah kita, kena buat tanggungjawab kita. Kalau tak kita akan dibelenggu perasaan bersalah tu. Ha subhanallah Allahu akbar. Sebab ramai sebenarnya wanita tanya saya, "Ustazah, saya ni ibu yang baik ke tak ya?" Dia pun senaraikan apa yang dia buat. Saya dah buat ni, saya dah buat tu, saya macam ni, saya macam ni. Saya rasa saya ni dah cukup ke jadi seorang ibu yang baik? Ke ada lagi perkara yang saya belum buat? Kadang-kadang saya tak terjawab, orang tanya macam tu. Saya pun cuma terlopong. Saya kata, bagusnya puan ni. Banyak dah puan buat tu. Puan dah bagus sangat dah, Ustazah Rutin saya pagi-pagi, doa yang saya takkan tinggalkan, yang saya buat untuk anak saya. Lepas tu baca Yasin setiap pagi. Saya kata, banyak dah rutin puan buat ni. Masya Allah, Allahu Akbar. InsyaAllah ya, kita cuba usahakan. Biarlah checklist tu dia ada semua. Bila sebut contohnya, setiap pagi ibu yang hebat ini akan bacakan surah Yasin. Kita bawakan kelebihan fadilat surah Yasin dan ada surah Yasin teruh dalam tu. Soalannya, ibu yang misali dia boleh bawa buku tu ke mana-mana. Kalau dia pergi bercuti pun, dia tak perlulah nak bawa Yasin asing, mak surat asing. Ibu misali dia merutinkan baca baca doa-doa mak surat. Jadi dalam kitab ibu misali tu, memang dah ada terus mak surat. Ha, tak adalah bila dia nak pergi melancong seminggu luar negara ke ataupun dia outstation ke, cukup dia bawa checklist ibu misali, ibu dan isteri misali. Ah ha, macam tu. Subhanallah, Allahu Akbar. Doakan ya, doakan. Mudah-mudahan Allah Allah izinkan dibuat. Sebenarnya dulu pernah dah terlintas, lepas tu lupa. Sekarang terlintas balik sebab reflect diri sendiri. Terpanya pada diri sendiri, aku ni isteri yang baik ke tak? Ibu yang baik ke tak? Macam mana nak tahu? Jadi kita perlukan satu panduan untuk menilai diri kita. Kalau kita dah buat ni, dah buat ni, dah buat ni, insya Allah dah cukup syarat tu jadi ibu misali. Ha, cukup syarat tapi belum sempurna. Ha, Kuang-kuangnya cukup syarat lah kan. Lulus pun tak apa. Okey. Hmm, minta izin minum air kejap. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Tadi tu kita kembali kepada tajuk iaitu Merdeka bagi seorang wanita. Merdekakah aku? Tadi saya cerita tu sebab merdekakan aku seorang ibu, merdekakan aku seorang isteri. Masya Allah. Dan yang paling penting sebenarnya kita nak merdeka bila di masyarakat lah. kita nak dapat pembebasan kemerdekaan daripada neraka Allah. Sebab itu perlu penulisan ataupun buku-buku nota yang checklist ni supaya kita boleh muhasabah diri kita sekarang. Boleh cek diri kita sekarang. Sebelum kita dicek ataupun dihisap di muhasabah daripada masyarakat. Lah erti kemerdekaan yang paling besar yang paling utama yang kita nak kejar adalah kita merdeka daripada murka Allah, merdeka daripada neraka Allah. Allahu akbar, subhanallah. Okey, sekarang saya kembali tadi tu. Yang pertama merdeka daripada pemikiran dan budaya merosakkan Islam. Lihat saja ramai hari ini pemikiran-pemikiran yang merosakkan wanita. Saya nak sebutkan beberapa pemikiran yang wanita hari ini dibelenggu. Yang pertama, ni saya cerita pengalaman saya ya pengalaman benar. Masa ni saya bela bukan saya belajar suami saya dia sambung PhD masa tu di Australia Brisbane Queensland University. Brisbane Brisbane uni Brisbane. Ha, tempatnya Brisbane Australia Queensland. Uh, UQ, University of Queensland. Ha, macam tulah. Minta maaf ya saya macam kurang sihat sikit sebenarnya sedikit sesama. Okey. Um bila saya hantar anak-anak saya ke sekolah Masa tu sekolah rendah ada Sekolah tadika pun ada Bila saya pergi Kita berkenalan dengan ibu-ibu Parent kan Berkenalan dengan anak-anak Anak-anak Mak Saleh ni Saya sedang kelas, kelas anak saya tu Kelas anak saya tu um, Anak saya seorang je kot Musim yang lain semua Mak Saleh lah belaka Ozi lah Ozi Lepas tu Saya selalu borak-borak dengan non-Muslim Borak dengan non ibu-ibu ni kan bila sebab budaya di sana saya tak tahulah sekolah aa, yang lain tapi sekolah anak-anak kami ni yang kami hantar ni tapi setahu saya kebanyakan sekolah di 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 Australia Aussie tu macam tu. Um, pertama budaya mereka uh, ibu bapa membekalkan membekalkan makanan anak sendiri. Uh, mereka tak ada kantin tak ada kantin untuk mereka beli makanan tak ada waktu tengah hari tu macam kantin tu ada makanan apa tapi bukan macam kantin sekolah kita lah dan kami ibu bapa wajib menyediakan bekal wajib menyediakan bekal untuk anak tiga bekal sebab dia belajar daripada pagi sampailah ke petang dia belajar pagi sampailah ke petang jadi kami perlu menyediakan makan untuk rehat makan untuk tengah hari dan makan untuk petang. Jadi memang lunch box tu memang ada tiga bahagian. Saya masa tu kan, kita rasa macam susah. pagi pagi kena bangun, siapkan bekal untuk empat orang anak nak pergi sekolah apa semua. Tapi lama-lama, perkara pertama yang saya fikir, Ya Allah, saya dapat kebebasan. Kebebasan apa? Saya tak perlu fikir pasal makanan anak saya sehat atau tidak. Makanan anak saya berkhasiat atau tidak. Makanan anak saya halal ataupun haram. Sebab saya sendiri yang menyediakan makanan tu. Jadi hati saya tenang saja. Bak makanan saya rasa tenang walaupun mula-mula rasa susah. Kita sekarang ni, saya sekarang anak-anak pergi sekolah kan. Saya tak bekalkan sekarang ni. Bergantung kepada dia lah kat sekolah. Tapi kadang-kadang fikir, anak-anak dia pilih makanan apa je. Ha macam tu kan. Tapi saya sebenarnya nak cerita benda lain ni. Lepas kan, bila saya jumpa ibu-ibu, mak-mak saleh ni kan. Bila borak-borak, saya tanya dia, oh Puan kerja tak? Ha, ikut orang putih lah. Dulu saya pandai lah cakap orang putih. Sebab bila kita duduk kat negara orang putih ni, kalau automatik kita pandai lah bercakap tu sebab hari-hari jiran kita semua mak saleh kan. Sekarang tak berapa reti dah, dah lupa dah kan. Masa tu kita borak dengan dia. Kita tanya, Puan kerja? Oh tak, dulu saya kerja. Puan dulu kerja apa? Oh kerja hebat-hebat. Yelah, mungkin ada lawyernya, mungkin ada doktornya, mungkin ada sekian-sekian, macam-macam lah kan. Ah ha, kerja, kerja hebat-hebat belajar tinggi. Yang degree-nya, yang master-nya, bahkan yang ada yang ada PhD. Kemudian bila saya tanya, sekarang buat apa? Full time, housewife full time. Saya kata, wow. Dia kata, uh, family first. ah uh, my my kid is first, everything. Saya kata, oh. Dia kata, memang kebiasaan kami bila wanita dah ada anak, kerja apa pun kami akan berhenti. Saya tak tahulah kebiasaan waktu itu ataupun itu adalah dalam bentuk kelompok yang kecil. Saya kata dan saya jumpa bukan seorang dua, ramai. Ramai, Masya Allah, ramai ibu bapa. Bukan ibu bapa, ibu, Mak Saleh ni, orang putih ni. Bila dapat anak, dia kahwin bila dapat anak. Kahwin tak dapat anak, tak berhenti lagi bila dapat anak, mereka berhenti kerja. Dan mereka sangat bangga menjadi seorang wanita, seorang ibu. Kata, oh, I proud with myself. Maksudnya, saya bangga dengan diri saya. Bukanlah bangga tu riak bercut, tak kabut tak saya akan berusaha menjadi ibu yang terbaik untuk anak-anak saya. Dan inilah pengorbanan saya. Saya Masa tu kan saya jumpa ramai ibu-ibu yang berkejaya hebat, dia berhenti kerja sebab dia menganggap kejaya seorang ibu ada kejaya paling utama. Kejaya yang terbaik. Ha, subhanallah. Tapi terbalik, bila saya balik ke Malaysia, saya dapati pemikiran rakyat Malaysia, terutamanya lah, minta maaf lah. Orang kita soalannya melihat bila suai rumah tu tak ada standard, kurang standard sikit. Bahkan hari ini sudi rumah pula digesa. Ha, dia suri rumah je ke? Tak buat bisnes sampingan? Soalnya kalaulah seorang tu memilih nak suri rumah sepenuh masa, nak tumpu kepada pendidikan anak, tumpu kepada tugas dia sebagai seorang ibu, tumpu tugas dia sebagai seorang isteri, soalnya wanita ini uh, kelas dia rendah. Ha, soalnya wanita hari ini, saya jumpa ramai suri rumah bila tanya, Puan kerja apa saya suri rumah je? Lepas so, tu ada tanya, tak buat bisnes sampingan ke, buat kerja apa-apa ke, -apa, takkan jadi si rumah je. Allahu Akbar. Saya masa, ni tahun 2015 lah, saya pergi tahun 2013, 2014, lah, 2015. Saya masa sana, saya, saya berubah sikit fikiran, tanggapan saya kata, mereka sangat berbangga kejaya sebagai seorang ibu. Mereka bahkan uh, berfikir bagaimana nak buat yang terbaik menjadi seorang ibu uh, dan sebagainya. Dan kebanyakan ibu-ibu yang bekerja di sana kerana keperluan lah. Kerana jawatan itu mesti diisi oleh perempuan dan sebagainya. Dan bila dia jadi seorang ibu, dia diberikan banyak sangat kemudahan. Banyak sangat keringanan dalam menjalankan tugas. Sebab apa? Mereka menyokong maksudnya sebuah institusi kekuagaan yang yang cemerlang, yang baik. Saya bukan nak puji or, orang bukan Islam. Saya nak cerita pengalaman saya. ya. Bila kami pergi sana, Masya Allah, pukul 8 malam saya nak cerita saya tak tahulah di Sydney, di Melbourne macam mana. Tapi saya nak cerita di Queensland, di Brisbane dan saya dengar di Adelaide, di mana-mana pun macam tu. Pukul 8 malam. Saya nak cerita pukul 8 malam. Kita 8 malam sekarang macam mana? Pukul 8 malam di sana dah gelap. Bangunan dah tutup. Macam mati. Pukul 8 malam tu dah mati. Mula-mula saya sampai saya kata eh kenapa pukul 8 malam kita kat sini 8 malam kedai makan Meria shopping complex sampai pukul 10 pukul 11 kedai makan sampai pukul 1 pukul 2 pagi anak-anak muda kita lepak di sana bila waktu malam tidak ada remaja yang lepak tidak ada rupanya bila umur remaja 18 tahun ke bawah kalau ada yang ada berkeliaran di luar daripada rumah akan ditangkap dan ibu bapanya disaman Ibu bapanya akan disaman jika dijumpai oleh polis. Polis memang jaga. Selalu ada maya gajau. Kalau jumpa orang muda, remaja yang di luar pengawasan ibu bapa, 18 tahun ke bawah, ibu bapa kena saman. Dan di sana mereka memang tidur awal. Malam kalau dah masuk maghrib, lepas maghrib isyak tu memang dah diam, tidur dah semut. Masya Allah saya kata nilai ataupun kehidupan Islam itu ada di sini kita nak pergi shopping komplek pukul 8 tu memang dah tutup, dah tak ada shopping komplek buka, kedai-kedai tu dah lewat. Padahalnya memang maghrib dia pukul 7 lah. pukul 8 malam tu mereka dah tutup. Yang dibuka mungkin ada pub tapi ada polis jaga. Yang dibuka sekian-sekian. Sebab itu di dalam Al-Quran memang Allah sebut, pada waktu siang untuk kamu mencari rizki, pada waktu malam untuk kamu rehat. Masuk rehat ni dua. Ya rehat untuk diri kita dan waktunya kita dengan Allah bangun waktu tengah malam. Bahkan ada kenalan-kenalan saya di kalangan yang bukan Islam mak saleh, dia orang pergi jumpa pakar psikologi, dapatkan khidmat kaunseling. Bila kita borak, kita kata kenapa? Oh, kami sekarang ada masalah. Masalah apa? Anak kami tidur lambat. Saya tanya tidur pukul berapa? Ya, dia orang tidur lambat sikit, pukul 9, tak tahu apa masalah, kami nak dapatkan kaunseling. Saya kata, "Ha, pukul 9 tu awal lagi bagi kita. Bagi dia orang bila anak tidur lambat" itu satu problem yang besar. Maksudnya uh, jadual harian tu dah bertukar. Ha, sebab mereka kata mesti tidur awal dan bangun awal. Ha, bangun awal, mereka bangun untuk keluar, pergi jogging lah hidup. Udara segar lah, apalah macam tu lah. Baiklah. Kemudian uh, saya nak cerita juga. Uh, pengalaman, saya tak terfikir ni nak bercerita tak rancang. Tapi kalau saya tak share pengalaman-pengalaman ni kan rugi juga kan. Saya pernah borak. Contohnya, orang bukan Islam tanya saya. Uh, sana tu kan, bila tanya kat kaunter, beratur kaunter pun, dia orang suka bertanya, dia orang suka borak. Ibu-ibu Mak Saleh ni pun, anak saya pun ada best friend, namanya Emily. Kadang berhubung lagi lah. Kalau saya pergi tu, Emily tu, kita pergi rumah. Di sana, contohkan, bila saya pergi ke rumah non-Muslim, mereka tahu kita Muslim kan, dia orang memang dah beli makanan halal. Dia kata, it's for you. Uh, ini memang halal, ada logo, ada ni, ni, ni. Saya tahu gini. Saya kata, bagusnya dia concern tentang kita kan. Okey. Um, apa ni pernah kita borak-borak, dia tanya. Kenapa saya pakai ni? Dia tanya, kenapa saya pakai ni? Kenapa awak pakai, saya pakai tudung bulat sama, saya pakai jubah sama. Uh, tak ada masalah, Alhamdulillah. Saya pakai ni, kenapa? Lepas tu dia kata, saya nampak awak panas lah. Awak pakai ni, awak nampak panas. Dan saya kena jujur, memang saya panas masa tu. Sebab musim panas. Sama, musim panas sampai 40 darjah Celsius, 39, 40, 41. Berpeluh-peluh ni takkan kita nak cakap, eh tak panas, tak panas. Takkan nak cakap tak panas pula. Saya kata, ya yeah, memang saya panas. Awak panas tak pakai macam ni? Ya yeah, memang saya panas. Sebab diorang kat sana kalau musim panas, saya nak cerita tu serang, memang dahsyat. Diorang boleh pergi siram pokok depan rumah tu, pakai kain tuala je. Kadang pakai baju dalam, suai dalam tu je, siram pokok depan rumah. Kemudian, Kadang-kadang tu yang saya terkejut bila musim panas, dia orang boleh pergi shopping komplek pakai tuala je. Pakai tuala macam dia orang keluar mandi. Itu yang bertentangan dengan Islam. Mereka kebebasan mereka berfikir ataupun kebebasan mereka hidup sehingga mereka hilang norma ataupun sifat malu seorang manusia tu. Tapi kita ada kebebasan. Saya nak terangkan kebebasan erti merdeka kita wanita ni macam mana. Bila dia kata, dia cakap saya macam ni. Dan kita kadang saya kat shopping complex, saya terkejut bila kita beratur nak bayar, ada yang pakai tawa je. Ambil barang kat shopping complex, ini bukan kedai-kedai runcit kecil ni. Shopping complex. Dia orang tak kisah selamba dia je macam tu. Tak pakai baju. Ha. Yang lelaki pakai ikat bawah, yang perempuan ikat atas. Kita yang malu nak tengok. Tapi dia orang dah terbiasa suasana tu. Dan kita boleh tengok di sana ramai yang berkaki ayam. Dia ada kumpulan yang earth. Maksudnya, dia orang ni dia orang memang tak pakai kasut, tak pakai slipper. Masuk shopping complex, jalan, pergi ke universiti, tak pakai kasut, tak pakai slipper. Memang berkaki ayam. Kita saya jumpa grup ni. Pakai smart, pakai atas, okey, pakai t-shirt, pakai ni. Kita tengok. Bila saya tanya, eh, kenapa dia orang tak pakai kasut ya? Oh, ni percaya bahawasanya perlu menyerap tenaga alam. Bumi, tanah ada banyak sangat kebaikannya. Aura yang luar biasa. Sebab tu dia orang cuba tak pijak, tak tak alas dengan kasut ataupun dengan slipper. Itulah kebebasan berfikir yang yang melampaui batasan. Tapi saya nak cerita, bila dia kata saya nampak panas semua, saya ngaku saya kata panas. Lepas tu dia kata, kenapa ya Islam mengongkong kamu sampai macam ni? Ha, ayat tu. Tajuk kita hari ni, Merdeka aku, Merdeka aku. Dia kata, kenapa ya Islam, kamu Islam dah mengongkong kamu? Sebab so, mula saya jawab, ini pakaian kami orang Islam. Yes, this my uh, my rules, kan? Uh, ini peraturan, uh, ini pakaian saya sebagai seorang Islam. Lepas tu dia kata, kenapa Islam buat peraturan begini kepada kamu ya wanita? Kenapa ya Islam mengongkong kamu sampai macam ni ya? Oh dia tanya. Saya dah confused dah nak jawab masa tu kan. Dia kata, kalau tak pakai, oh, huh, bayangkan kau kita jawab, kau tak pakai neraka. Contoh lah. Tapi saya tak jawab macam tu lah. Kau tak pakai berdosa besar. Kau kalau tak pakai tak tutup aurat berdosa masuk neraka lagilah dia orang rasa macam Islam ni agama yang sangat sangat ketat sangat berat sangat tak ada tolerate. uh, dah lah paksa pakai tak pakai ha sekian-sekian masa tu kan saya saya minta petunjuk daripada Allah macam mana nak jawab dengan cara yang terbaik macam mana nak jawab supaya mereka tak tak anggap buruk tak ber, tak berpandangan buruk kepada Islam Kemudian saya tanya, saya tengok dia kan. Saya kata penampilan awak pun sangat cantik. Penampilan awak pun sangat menarik. Dan awak ikut fashion. Dia kata, yes, ya yeah, ikut fashion sekarang. This um, style sekarang. Uh, saya bebas nak pakai apa. Uh, agama saya tak ada ni. Saya boleh pilih ni. Saya maksudnya merdeka. Saya, dan awak pakai macam ni je. Tak pernah berubah. Tak pernah apa. Kan dia kata macam tu. Lepas tu kan saya kata, saya saya sebenarnya saya kata I'm free. Sebenarnya saya free. I'm saya kata saya sangat free, saya sangat bebas. Saya kata dia pun tanya, "What you mean kan? Apa maksud awak? Awak sangat bebas." Saya kan saya tak perlu ikut pun uh, ni, fashion. Dunia fashion ni berubah selalu, berubah, setiap bulan berubah, setiap tahun berubah. Tapi saya tak terikat dengan perubahan fashion dan saya kekal dengan fashion yang sama dan saya lebih bebas daripada awak. Awak perlu ikut perkembangan fesyen sampai awak rasa pakaian hari ini dah tak relevan. Pasal awak rasa macam uh, orang tengok awak sekian-sekian. Maksudnya awak terikat dengan pandangan orang. Awak terikat dengan perubahan fesyen. Saya pula I'm free. Saya tak terikat dengan pandangan manusia. Pandangan manusia selalu berubah, berubah dengan situasi, berubah dengan standard kedudukan, berubah dengan mungkin pangkat, berubah dengan suasana berubah dengan majlis ni pakai macam ni majlis ni pakai macam ni tapi saya apa-apa majlis saya pakai macam ni apa-apa musim saya pakai macam ni macam mana pun kedudukan saya berubah atau tidak saya tetap pakai macam ni jadi i'm really free saya sangat bebas saya cuma perlu fikir satu saja kebebasan saya perlu fikir pandangan our god pandangan Tuhan saya Allah terhadap saya jadi pandangan Allah, pandangan Allah terhadap umat Islam terhadap hamba-Nya, expectation Allah tak tinggi macam expectation manusia. Manusia ni dia punya expectation dia ialah saya terangkan secara ringkas saja, tapi saya cerita ni saya terangkan terus secara detail lah kepada tuan-puan. Masa tu saya fikir macam tu saya rasa ya Allah, seronoknya. Saya hanya perlu memikirkan expectation ataupun kehendak Allah terhadap saya dan garis panduan yang Allah berikan kepada umat Islam wanita senang saja tutup seluruh anggota badan kecuali muka dan tapak tangan nak pakai macam mana pakailah ha nak pakai tudung bulat macam saya ke pakai tudung tiga segi ke pakai tudung bawal ke pakai tudung syal ke nak pakai pakailah nak lilek ke tak lilek ke tetapi ikut syarat syarat labuh menutupi dada Dada belakang, bel, uh, belakang pun kalau boleh tutup, saya tak nampak bentuk depan, kiri dan kanan. Dia kata kalau uh, sebenarnya Islam ini agama yang memerdekakan. Saya kata sebenarnya Islam memerdekakan saya, bukan Islam kongkong -kong saya. Dia, dia tanya lagi, tak puas hati lagi. Dia kata, sekarang musim panas, kenapa kamu pakai macam ni? Lepas tu saya tanya dia balik, awak nak keluar rumah, awak pakai apa? Ya, saya sapu lotion, sapu lotion, sapu lotion. Sebab musim panas bahaya, di sana banyak sakit kulit. Sebab uh, cahaya matahari itu sangat tajam. Sebab tak ada awan. Dia kurang awan. Tak macam Malaysia banyak awan. Jadi panas terik dia tu lagi dahsyat. Dan ramai orang kesan kulit. Dan saya tengok dia orang kalau nak mandi, nak keluar apa kan. Penuh ni lotion sapu ni. Penuh sapu ni satu badan ni sebab dia nak ni ni ni. ni. Nak protect daripada matahari yang bahaya. Saya kata I'm free. Sebab apa? Saya nak keluar, saya cuma pakai lotion tangan dan juga muka saja sunscreen saya pakai tangan dan muka saja. Yang lain memang dah dah protect. Dia kata, eh betul lah. Ah, awak tak payah pakai ya sini-sini badan semua tak payah pakai. Ya, saya pakai tangan dengan muka saja. Dan dia, dia akui protection yang terbaik adalah kain. Lebih baik daripada lebih baik daripada uh, apa ni lotion tu sendiri. Ni, dia kata, oh betul lah ini lagi protect. Memang betul, matahari tak boleh tembus ni kain ni. Ha, lepas tu saya tanya dia pula, kalau musim sejuk, awak pakai macam mana? Ya, saya pakai macam awak lah. Ha, maksudnya, dia bila musim sejuk, kita akan tengok semua Mak saleh, semua tutup nampak muka je. Tangan, kaki, semua pakai sarung tangan. Yelah negatif. Macam dalam mesin, mesin basuh pula. Macam dalam peti ais. Negatif satu, negatif tiga, negatif empat, dua, tiga. Tuan-tuan, puan-puan boleh duduk berapa lama dalam peti ais? Ui, tak boleh. Peti ais kita 16 je tau. Peti ais kita 8, 10. Memang sejuk. Pakai kata. Dia kata, bila saya musim sejuk, saya kena tambah satu je baju. Dan baju yang sedia ada ni pun boleh dah menampung. Maksudnya boleh rasa hangat, berasa panas. Dan lepas tu saya kata, saya kan bila duduk sana, diorang ada baby kit market tau. Baby kit market. Baby kit market ni saya dengan suami ni tak miss lah. Dia bertukar-tukar. Kejap daerah tu, kejap daerah ni, kejap ni. Kita akan terima notice baby kit market. Baby kit market ni, ibu bapa jual pakaian dan juga mainan anak-anak dia. Dan saya kan ramai anak, anak yang kelima pun lahir sana. Kita memang suka pergi baby kit market sebab dia orang jaga baju pakaian macam baju baru. Dia orang pula pakai uh, mainan pun dia orang dia orang jaga dengan dengan ni, dengan kotak-kotak sekali. Kemudian bila saya uh, bila pergi ke baby kit market kan, dia orang suka bagi hadiah pada anak-anak saya sebab dia orang excited tengok anak ramai. Dia orang panggil saya oh you are crazy woman, you are crazy mom. Sebab apa anak ramai? Dia orang dua orang anak, tiga orang anak macam tu kan. Bila baby kit market, kita akan tengok baju semua cantik-cantik lagi baju baby. Sebab apa? Dia orang ni akan tukar baju anak setiap kali musim. Musim panas, baju lain. Musim sejuk, baju lain. Sama pula, sama musim panas lah. apa ni, winter sama, lepas tu spring. Ha. Dia orang berubah-ubah baju fashion mengikut musim. Sebab itu baju baru pakai berapa bulan, empat bulan, Lima bulan, enam bulan, tukar baju. Saya saya kata, kami orang Islam tak perlu tukar ikut musim. Kami free, baju yang sama sesuai untuk semua musim. Musim panas pun elok daripada matahari. Musim sejuk pun elok, memang nak tutup. Musim gugur, musim bunga pun tak ada masalah. Dia pun kata, eh, betullah pakaian kamu orang Islam ni sesuai untuk semua musim. Memang friendly untuk semua musim. Kami kena tukar pakaian untuk setiap menyesuaikan baju musim ni, baju ni. Musim ni, buj, mus, baju ni pula. Ha, Subhanallah, Allahu Akbar. Bila orang bukan Islam, kita jawab di sudut logik lah. Ha. Kemudian dia kata, kenapa awak sanggup dia ya pakai panah-panah macam ni? Saya pun tanya dia balik soalan, kamu sayang tak? Are you love your your kid? Yes, of course. Saya sanggup korban. Dia pun jawab, saya sanggup korban apa saja untuk anak-anak saya. Saya berhenti kerja untuk anak-anak. Saya nak bagi tumpuan kepada anak-anak saya. Saya kata, sebab apa? Yes, because I love my kid. Saya sayang anak-anak saya. Dia cakap macam itulah kan. Saya kata, sama juga dengan saya. I love my prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I love our God. My God. Saya sayangkan Allah. Saya sayangkan Tuhan saya. Saya cintakan Rasulullah. Sebab itu, saya sanggup berkorban untuk Allah. Saya sanggup berkorban untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila Allah dan Nabi Muhammad minta saya pakai macam ni, ia tak rasa berat. Saya tak rasa pun ini suatu perkara yang berat ataupun suatu perkara yang menyusahkan saya tidak. Sama samalah macam awak. Awak berkorban untuk anak kan? Kadang tak tidur malam, masa baby anak meragam, tapi tak apa. Pengorbanan tu awak tak rasa susah sebab apa sebab because of love. Saya kata sebab cinta. Kerana cinta manusia sanggup berkorban manusia tak rasa susah untuk berkorban kerana cinta. Kemudian saya kata begitulah. Saya pun uh, I fall in love with our God, with our Prophet Muhammad. Saya jatuh cinta kepada Allah, saya jatuh cinta kepada Rasulullah dan apabila orang yang saya cinta iaitu Allah, uh, minta maaf bukan orang apabila Tuhan yang saya cinta dan orang yang saya cinta iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta saya untuk pakai begini, saya tak rasa susah dan saya sangat happy sangat bahagia. I'm really happy uh, untuk pakai begini. Sebab saya tahu bila saya pakai macam ni, Rasulullah suka. Allah pun suka. Jadi kita buat susah tu untuk yang kita cinta, itu bukan tidak akan memberatkan. Dan panas, yes saya panas, memang panas tapi ia tak susah. Allahu Akbar, Subhanallah. Muslimat sekalian, apa yang saya nak sampaikan ialah. Apa yang saya nak sampaikan ialah, sesungguhnya kemerdekaan sebenar bagi kita seorang wanita khususnya apabila kita merdeka daripada pandangan manusia, merdeka daripada pengiktirafan manusia, pandangan manusia, pujian manusia, kita tujukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akan menukarkan pertanyaan, kita tak tanya dah, kita tak tanya sangat dah manusia. Okey tak aku pakai macam ni? Cantik tak aku pakai tudung macam ni? Okey tak penampilan aku? Kau nampak aku macam mana? Tapi soalan soalan yang soalan yang patut ditanya bagi wanita yang merdeka menurut Islam ialah dia sentiasa tertanya-tanya Allah suka tak apa aku pakai. Allah suka tak dengan apa cara hidup aku sekarang. Allah Allah suka tak dengan cara makanku ni. Allah suka tak dengan rumahku ini. Kalau Nabi Muhammad datang ziarah, Nabi Muhammad suka tak rumah aku ni. Lepas kita tengok rumah kita, eh banyaknya gambar-gambar kita yang tergantung. Sedangkan perkara ini khilaf. Ada ulama mengatakan tak elok, bahkan ada yang kata haram, ada kata makro, ada kata harus. Tapi rasa macam mana? Eh besarnya TV, malunya. macam rumah kita ni besarkan sangat hiburan. Ui, tempat solat tak ada, ish malunya. Maksudnya, kita mula mengalihkan fikiran, pandangan kita kepada apa? Fikir, Allah reda tak apa aku buat ya? Allah suka tak apa yang aku buat ya? Masya Allah. Sebenarnya bila kita mula fikir dan mula kita buat perkara-perkara seperti itu, kita akan rasa ketenangan. Sebab apa? Hati kita ni akan bercakap jujur dengan kita. Hati kita ni jujur. Kan tanya orang lain boleh tentu orang jujur tapi hati kita jujur. Hati kita rindukan apa? Kita kembali kepada Allah. Hati kita rindukan untuk kita taat kepada Allah dan sebagainya. Masya Allah, Allahu Akbar. Kalau saya nak cerita pengalaman, uh, antara pengalaman, saya nak cerita last lah pengalaman saya masa saya mengandung sampai lah saya melahirkan anak pengalaman Allah beri ketika anak yang kelima iaitu Sofwan Allahu akbar masya-Allah Allahu akbar kita bila duduk di luar negara kemudian bukan negara Islam pula Allah mengajarkan kami ketika itu pergantungan di berkandungan kepada Allah itu lebih kuat lebih tinggi sebab kita tak ada keluarga tau kita tak ada keluarga kita susah saya nak cerita Uh, saya saya jarang ke saya tak pernah cerita kisah ni tapi saya teringat. Ketika saya dikabarkan saya mengandung anak kelima setelah tiga bulan saya pergi saya sampai di Australia di Brisbane masa tu. Sebagai seorang wanita, sebagai seorang ibu memang kita gembira. Syukurnya, seronoknya, Alhamdulillah mengandung anak yang kelima, rasa happy, rasa gembira. Kemudian, bila nak pergi check up, bila nak pergi check up, bila nak pergi check up, kita kata kita student, ada visa student, sekian-sekian sekian kan. Bila pergi check up, kami cek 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 rupanya saya punya pregnancy, saya punya check up tidak ditanggung oleh oleh apa ni, oleh um, oleh insurans. Dan check up di sana bagi foreigner, bagi kami seperti saya sangat mahal, sekali check up 300 dolar. 300 dolar lebih kurang 1000 Malaysia. Subhanallah. Kami pula pergi anak ramai, kami tak boleh sewa rumah dua bilik. Sebab dia orang kan datang cek, dia orang tahu kita anak empat orang. Mereka ni, Mak Saleh ni, Ausoleh dia ada peraturan. Dia dia akan cek kalau rumah anak lebih daripada dua orang, rumah itu perlu ada tiga bilik, wajib. Ibu seorang, anak duduk sebilik uh, dua orang, dua orang lagi satu bilik. Sama juga kereta. Kami bila pergi anak empat orang, kami nak beli kereta murah-murah sebab nak pergi hantar anak sekolah apa semua. Kami tak dibenarkan, tak lulus untuk beli kereta kecil. Tak lulus, kena beli MPV. Sebab mereka akan cek bila anak empat orang mesti MPV. Sebab kalau kereta biasa, kita anak masa tu kecil-kecil. Kalau kat Malaysia, kita susun je anak tu. Tak boleh kat sana kena wajib pakai seat bag dan satu level tu duduk tiga je. Jadi automatik sama juga dengan rumah memang diorang akan datang inspection, datang check. Sebab apa? Mereka memang mengutamakan kebajikan anak-anak perlu diberikan bilik yang cukup untuk anak-anak. Jadi, kami menampung perbelanjaan yang di luar kemampuan. Sehingga kan saya kerja macam-macam lah. Cleaner pun jadi, pengasuh anak pun jadi, masak untuk orang pun jadi, macam-macam kerja saya buat. Suami pun sama, kerja macam-macam untuk menampung kehidupan. Hidup masa tu dah, dah sedia susah, memang susah. Subana so, tapi seronok. bila dia kata tak tanggung saya mula daripada rasa seronok mengandung rasa sedih rasa sedih sebab saya kata bang kita tak mampu ni bang nak tanggung ni tak mampu ni untuk check up sekali check up 300 dolar 1000 Malaysia ya Allah mahalnya sewa di Australia bagi foreigner paling mahal di dunia antara sewa rumah paling mahal di dunia sebulan 1500 sewa sama dengan hampir 5000 Malaysia Masya Allah, itu rumah yang murah lah tu Hampir RM5,000, sangat mahal Dan kita dapat allowance memang tak cukup Cukup untuk makan saja Saya semua tu kena cari duit sendiri Bila tahu, saya mula rasa Masa tu depression, rasa sedih Rasa macam mengandung ni saya tak bersedia Saya rasa macam Tiba-tiba saya macam-macam lah fikir Sebab rasa bertimpa-timpa Sekian-sekian Kemudian ketika itu saya dengan suami, kita fikir kita tak ada keluarga, kita, ya kawan-kawan ada, masing-masing pun struggle. Tapi saya ingat saya ketika itu kami bangun setiap malam, ya bukan nak cerita bangun bangun setiap malam tak, susah bangun sungguh-sungguh nak bangun. Bangun, minta petunjuk dengan Allah, minta pertolongan dengan Allah, sebab kita tak ada ni. Nak minta tolong siapa-siapa ni. Ya Allah kami dalam susah. Mengadu kepada Allah. Kami dalam susah. Ya Allah berikan kami pertolonganmu. Ya Allah berikan kami petunjuk. Ya Allah. Ya Allah aku yakin ya Allah. Anak yang dalam kandungan ini ada rizkinya. Ya Allah sekian-sekian-sekian. Subhanallah. Allahu Akbar. Setelah berhari-hari kita munajat, istighfar, kita suami isteri ni bang, kita lazimi istighfar seribu kali sehari. Kita lazimi selawat bang, kita minta Allah bagi kita keluar daripada jalan ni, gini, gini, gini. Saya ingat lebih kurang dalam 4-5 hari. Allah, Allah Akbar, Allah yang maha baik. Lepas tu ada seorang tiba dengan salam. Assalamualaikum, macam tu lah kan. Datanglah sepasang suami isteri. Saya Kami kami baru sampai, kami tak kenal sangat masa tu student-student kan. Kita bawa orang baru datang. Lepas tu kami cuma kenal dia sekali. Kami pernah jumpa. Kemudian dia datang, dia kata, Ustazah, ha, orang dah kenal saya, orang panggil saya Ustazah. Dia kata, Ustazah, dia panggil Asma kot. Asma, kami nak balik Malaysia ni. Ha, suami isteri ni datang jumpa kami ni. Asma, kami nak balik Malaysia ni. Jadi, kami tak tahulah tapi kami tergerak hati. Untuk tinggalkan van kami ni, kami nak bagi hadiah kepada kamu suami isteri. Kami masa tu terlopong. Saya kata, ha? Nak bagi hadiah? Nak bagi van? Nak bagi van ni? Saya kata, kenapa? Kami tak tahulah tapi yang kami terfikir, kami saya katakan akak ada kawan yang ramai kat sini. Kami kan baru kenal saja. Kenapa nak bagi pada kami? Dia kata wallahu alam. Tapi itulah yang kami fikir kami nak bagi hadiah van ni kepada kamu. Kamu buatlah apa-apa dengan van ni. Saya masa tu kan dengan suami bang Allah jawab doa kita kan bang. Lepas tu dia pun kata kamu buatlah sewa van ni. Masya-Allah. Van tu van dah buruk usia hampir 20 tahun. Saya nak cakap tu sudah van tu dah buruk usia hampir 20 tahun. Berapa belas tahun 15 tahun lah lebih kurang. Memang van dah buruk. Lepas daripada suami isteri yang baik hati ni balik, ada orang datang jumpa kami. Dia kata van tu buruk, tak boleh tu nak buat sewa tu. Nanti jadi liability. Van tu tak boleh pergi jauh tu. Sekian-sekian. Masa tu kan saya fikir, ish, bang, kan nanti kalau kita guna van ni, orang rosak tengah jalan. Kita kena tanggung. Bagi sewa dekat orang. Sekian-sekian. Tapi kami tidak ada pilihan masa tu kami mulakanlah buat khidmat sewa sewa van tu kepada pelajar Alhamdulillah subhanallah van yang dikatakan buruk van yang dikatakan dah lama sebab dah usia 15 tahun van tu uh, estima dia panggil tarago dekat sana tapi tarago lama yang lama zaman lama-lama dulu tapi Allah kunyakan kuat gagah boleh pergi sampai 100 km 200 km tak rosak dan Allah rezekikan kami masa tu tak putus-putus orang sewa padahal kami ni orang yang baru datang entah daripada mana orang tahu setiap hari hampir setiap hari orang sewa orang sewa van tu sampailah bukan sekadar cukup untuk bayi, untuk tanggung lepas tu bila nak bersalin belanja lebih kurang 2000 dolar macam tu dolar maksudnya Sofwan masa tu daripada mengandung sampai lain hampir 20000 Malaysia belanja yang diperlukan tapi hasil daripada van tu saya nak cerita, bukan sekadar mampu menampung yang orang bayar sewa. Kami pula bagi sewa murah je, $30, $20, $10. Van tu dia punya jadual padat orang nak sewa. Hari-hari sampai kita tak boleh nak terima ni, orang nak sewa van ni. Sampai ketika duit tu berlebih, kami pula boleh kirim duit kepada keluarga kami di Malaysia. Dia orang pun terkejut bila raya bagi duit raya ni dekat adik-adik yang dah kahwin, bagi dekat mak banyak, bagi dekat ayah dia. Hasil daripada van tu. Saya kata, bang, Masya Allah. Allah nak uji kita. Allah bagi kita nikmat anak. Kemudian Allah nak uji. Allah uji dengan kesempitan, kesusahan. Allah nak tengok kita mencari manusia ke mencari Allah. Dan bila kita mencari Allah, Allah beri kita kebebasan. Allah beri kita kebebasan dari sudut rezeki. Allah datangkan orang yang tak kenal kita sangat pun untuk serahkan van dia sebelum dia balik. Allahu Akbar. Dan dia bagi secara percuma. Dia kata tak payah bayar apa. Siapa yang nak bagi? Yang sebenarnya hakikatnya Allah yang menggerakkan hati mereka untuk memberikan pada kita. Dan Allah jaga van tu selamat. Tak ada rosak tengah jalan, tak ada orang komplain van ini walaupun memang buruk van tu dan kami bagi murah. Dia orang kata, oh kami pergi sampai 100km. Kami pergi jauh dengan van ni. Van ni baguslah. Siapa yang jaga, Allah yang pelihara. Allah tahu kita perlukan. Masya Allah. Kalau nak fikir logik masa tu dengan tanggungan anak yang sekolah kita tanggung segi, akal manusia kita tak mampu duduk buntu dengan suami bang macam mana awak nak fokus pada PhD saya pula macam ni kita dah buat macam-macam dah saya masak pagi petang ambil order orang buat catering jaga anak orang lagi sampai tiga orang jaga anak orang saya kata saya dah tak mampu dah nak buat kerja lebih lagi untuk tampung mengandung ni cakap ni, itu masa tu fikir tentang dengan kudrat manusia, fikir dengan kudrat kita, sebab itu kalau kita me menyandarkan sesuatu usaha, sesuatu idea sesuatu ilham dengan diri kita kita sebenarnya terpenjara dengan kelemahan, dengan kekurangan dengan daya yang tidak ada pada diri kita tapi apabila kita memula, mula merdekakan dan kita serahkan diri kita sepenuh kepada Allah, itulah erti merdeka yang sebenar kita menggantung harap penuh dengan Allah tawakal, kita merayu, mengadu tentang masalah kita. Ya Allah, engkau maha mengetahui kami susah, Ya Allah. Itulah hebatnya bila kita mengadu dengan Allah. Mengadu dengan manusia, kita rasa malu juga kadang-kadang nak menangis depan orang. Saya susah, saya tak mampu, saya buat kerja. Dengan Allah, kita bebas, kita merdeka. Kita tak perlu bertapis, berlapik bila nak mengadu dengan Allah itulah renotnya tuan-tuan puan-puan sekalian. Mengadu dengan Allah kita boleh cerita, kita boleh ya Allah aku tak mampu, ya Allah aku lemah, ya Allah aku susah, engkau Maha mengetahui kau lihat aku susah. Ya Allah engkau tahu aku dah berusaha, ya Allah, ya Allah sunyi engkau tahu ya Allah. Aku dah pun cuba, aku dah masak, aku dah jaga anak, aku dah buntu ya Allah. Mana lagi nak cari rizki? Bercakap mengadu dengan Allah, merintih dan tanpa rasa malu dan Allah sangat suka apabila seorang hambanya kembali kepada Allah dalam keadaan membenamkan segala apa yang ada pada dirinya. So itu kadang-kadang kan kita bila diberikan kehebatan, kita sandarkan pada diri kita. Bang tak apa, jangan risau. Boleh, boleh, boleh. Ha, kan? Tak apa, tak ada masalah ni. Okey ni. Ha, boleh settle ni. Ketika kita ada. Ketika kita ada sesuatu. Kita kata okey, tak ada masalah ni. Okey, boleh settle ni. Ha, ni, ni, ni. ah ha, itu mudah je. Tapi tak kala kita tak boleh nak memanfaatkan, tak boleh nak menyandarkan kemampuan kita, kelebihan kita saat itu sebenarnya. Saat kita mula berdeka daripada sifat ketuanan. Ketuanan yang, yang bertuankan diri sendiri. Kembali, kembali kepada, uh, merdeka kepada, pergi kepada, bertuankan Allah, bertuhankan Allah, merayu dan meminta semata-mata kepada Allah SWT. Allahu Akbar. Banyak sebenarnya Allah tarbiyah kami. Allah didik kami ketika berada di Australia banyak sangat. Dan perakhiran kami di Australia sebenarnya suami saya tidak boleh nak habiskan di sana. Kami balik di Malaysia. Di situ juga ada kisah tarbiah daripada Allah yang sangat dalam. Kami balik rasa malu. Kami rasa segan. Macam-macamlah ceritanya. Baiklah, subhanallah. Jadi yang pertama tadi, muslimat sekalian merdeka daripada pemikiran dan budaya merosakkan Islam. Muslimat, wahai para wanita yang bekerja tapi tidak bekerja, tolonglah kita jangan menilai dengan pandangan menilai diri kita dengan penilaian manusia. Wahai para wanita yang bekerja suri rumah sekalian, siapa suri rumah di sini? Masya Allah. Saya ingin memuji, saya ingin uh, subhanallah meraihkan, saya ingin mengatakan kepada anda bahawa anda adalah wanita yang hebat, wanita yang kuat kerana jawatan yang paling susah Jawatan yang paling susah di dunia adalah menjadi suri rumah, menjadi ibu, menjadi wanita yang solehah, menjadi isteri. Itu adalah kesusahan, itu adalah jawatan yang paling susah. Kerana di luar sana ramai sangat wanita tidak mampu jadi suri rumah, dia keluar daripada rumah kerana dia dia rasa lebih tenang, lebih kuat, lebih bahagia bila dia bekerja. Kenapa saya sebut macam ni ya? Jangan pula kecil hati orang yang wanita yang bekerja. Jangan kecil hati. Jangan terasa hati wanita yang bekerja. Tolong dengar dulu dan fahami apa yang saya nak sampaikan. Ketika saya berada di luar negara, saya jadi suri rumah lah. masa tu. Saya ambil lift, cuti tanpa gaji. Sebelum tu saya kerja jakim, jabatan agama, saya bekerja di uh, yalah, perunding cara rumah tangga. Kemudian saya ambil lift 3 tahun. Saya ikut suami kan? 2 tahun lebih, hampir 3 tahun. Kemudian bila lah berapa bulan saya jadi sewa rumah, saya bagi tahu suami bang saya tak mampu jadi sewa rumah. Saya tak mampu jadi sewa rumah bang saya tak mampu. Suami kata kenapa? Saya rasa stres, saya rasa macam ni, saya rasa gini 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 gini, saya kata. Sebab apa? Saya tak jumpa orang, saya buat rutin yang sama, menyapu, kemas rumah, kemudian saya basuh pinggan, jemur kain, lipat kain, hari-hari tu saya buat. Pagi sampai petang, pagi sampai petang saya bercakap dengan makhluk-makhluk yang tak bercakap ni. Saya cakap dengan penyapu, dengan sembah basuh, dengan pinggan mangkuk. Saya tak jumpa orang. Lepas tu bila awak balik petang, awak dah penat, awak tak nak layan saya borak. Awak saya tahu awak penat. Saya tahu awak dah stres, awak duduk kat lab, awak buat tu buat ni. Tapi saya hanya ada awak je nak borak. Awak pula penat, awak pula tak larat. Saya faham tu. Jadi saya masa tu saya kata, Ya Allah hebatnya kesabaran sendiri rumah. Sebab apa sui so, rumah ini, mereka hidup dengan benda-benda yang mati. Mereka berkawan dengan benda-benda yang mati. Mereka tak jumpa manusia. Memang jumpa sekali-sekala lah. Mungkin pergi pasar jumpalah orang kejap. Mungkin hujung minggu jumpalah adik-beradik sekejap. Tapi hariannya, bagaimana dia boleh sabar, isi komah, buat kerja rutin yang sama setiap hari. Sebab saya kata dulu masa saya kerja ya, kita ada kawan, kadang kita borak, kadang kita pergi makan kat kafe situ, hari-hari makan kat kafe, kemudian rutin harian tugas kita berubah, kejap kita buat program tu, kejap buat program ni, kita begini-begini. Saya kata rupanya jadi si rumah ini, cabaran utama adalah bagaimana nak mengawal emosi, bagaimana nak ada mental yang sehat, emosi yang sehat. Bagaimana nak kekal sabar dalam situasi yang sangat sukar masya-Allah. Sebab itu saya nak cerita, saya nak bagi tahu ya muslimat sekalian, ini pengalaman saya sebagai pemilik rumah tangga kita buat statistik kadar tekanan ataupun kadar aduan. Mana lebih tinggi? Sebab kita ada statistik data aduan daripada suri rumah ataupun wanita bekerja. Dan kita dapati statistik itu menunjukkan daripada berapa ribu kes kita Aduan dan tekanan lebih tinggi di kalangan suri rumah berbanding wanita yang bekerja. Kadar tekanan, kadar stres dan kadar uh, tekanan emosi stres di kalangan suri rumah lebih tinggi daripada wanita yang bekerja. Masa tu saya macam tak boleh terima. Saya kata, "Eh, kita yang bekerja lagi stres, lagi penat. Balik rumah nak buat kerja pula. Anak-anak, kerja masalah pejabat lagi, masalah ni lagi." Bila saya Allah takdirkan saya jadi suri rumah cuti ampe leave beberapa tahun tu, baru saya faham macam mana rasa menjadi suri rumah. Yang menguruskan anak pagi-pagi, pasu petang dan tak ada orang boleh gantikan tempat saya. Kalau saya minta cuti dengan suami, bang nak cuti dua hari. Apa jadi pada kain tu? Apa jadi pada pinggan? Apa jadi pada makanan? Masa tu duduk luar negara, duduk di Australia lagi. Masak pagi, petang, malam. Pagi, petang, malam. Ialah kedai makan kebanyakannya yang non-muslim. Memang yang tak halal. Lepas tu, kalau ada yang restoran halal, sangat mahal. Satu pinggan RM15. Sama dengan RM45 Malaysia. Memang kita tak makan luar lah. Memang masak hari-hari. Saya kata, ya Allah, hebatnya ibu-ibu si rumah. Mereka boleh berbertahun-tahun buat kerja rutin yang sama dengan sabar. Dan masa tu, saya pun mula berfikir macam ni. Dulu, kalau kita bekerja, masa tu lah saya fikir. Waktu kita bekerja macam ni kan. Contoh kita ada salah faham dengan suami dekat rumah kita ada bergaduh dengan suami kat rumah. Pagi kita pergi kerja, suami pergi kerja. Automatik biasanya di tempat kerja kami dah okey. Kita kita mesej balik, bang sorry lah malam tadi. Bang minta maaf ya yang pagi tadi tu. Sebab apa? Bila kita keluar daripada rumah, kita dah berubah situasi. Kita jumpa kawan, kita buat kerja, kita jadi dah turun dah kita punya kemarahan. Tapi berbeza dengan pasangan suami isteri, suami bekerja, isteri pula suri rumah. Dia ada salah faham, suami dah pergi kerja jumpa kawan, suami dah lupa. Tapi isteri kat rumah ni dia bengkak. Isteri kat rumah masih jadi lagi menyimpan perasaan. Isteri kat rumah ni duduk tunggu suami mesej, suami tak ada mesej pun, suami tak ada minta maaf pun, suami buat tak tahu, kejap tengok kejap tengok. Itu perasaan saya masa tu. Bila ada salah faham masa duduk kat soleh tu masa di sisi rumah tu saya kata, "Eh, kenapa lah ni? Padahal saya dah tahu dia mungkin sibuk, mungkin dia dengan kajian dia, mungkin dia ada meeting, ada perbincangan. Tapi sebab kita duduk dekat rumah ni, kita duduk seorang-seorang dengan anak kecil ni, kita jadi mengharapkan suami kita layan." Ha. Tapi bila kita bekerja dulu, konflik itu jadi kurang sebab kita masing-masing tak sempat nak layan sangat ni. Sebab kita pun ada hal kat pejabat, suami pun ada hal kat pejabat, balik rumah macam dah tak ada apa-apa. Tapi bila si suri rumah ni, suami balik petang, suami dah tak ingat dah ni. Isteri ni masih lagi nak menyambung. Masih lagi nak mengungkit. Bang, awak tak ada mesej saya pun. Awak ni nak panjang lagi. Saya dah tak ingat dah yang awak melerik ni. Kenapa? Sebab apa? Tak settle. Unfinished business. Tak settle. Sebab itu saya sangat selut kepada suri rumah. Dia ada kemahiran pujuk diri sendiri. Sebab itu seni memujuk hati Seni pujuk diri sendiri ini perlu dipelajari oleh semua wanita. Okey, bila saya sebut tentang erti merdeka seorang wanita, saya nak cakap macam inilah, pada perempuan, pada wanita sekalian, tolonglah merdekakan diri kita daripada sifat-sifat, perangai-perangai, masalah-masalah kewanitaan. Masalah wanita apa? Pertama, emosi lah, emosi. Wanita, dia nampak merdeka tapi dia jadi hamba emosi. Hmm, subhanallah. Saya tak maaf pukul berapa kita ni nak kena habis ni? Sedap pula ni. Pukul berapa sepatutnya? Oh, sepatutnya dah habis ya. Okey, tak apalah saya buat penutup ni ya. Penutup. Wahai para wanita sekalian, medekahkan aku. Sebenarnya saya nak sebut tentang ramai wanita dia tidak merdeka daripada emosi dia. Dia menjadi hamba emosi. Contoh hamba emosi ialah dia mudah sentap mudah sentap. Saya dulu macam tu juga, mudah sentap, mudah sedih, mudah kecewa, mudah terasa. Mudah sentap. Kalau orang komen sentap, kalau orang kata sentap, orang kritik sentap. Dan saya dapati bila saya memiliki sifat mudah sentap, mudah sentap ni, ia merugikan diri saya. Sebab saya nak layan perasaan sentap tu lama. Layan rasa sedih tu lama. Saya rasa macam bila berlalu je dah uh, sentap tu dah habis sedih tu dah habis saya kata ruginya sepatutnya semalam nak buat tu nak buat ni sepatutnya tapi sebab dah sentap tu dah tak buat dah kek itu sebab sentap tu tak jadi buat kuih sebab sentap tu tak jadi pergi uh, ada benda yang banyak tertangguh kita ni boleh sentap dengan banyak perkara kadang dengan pasangan kadang sentap dengan anak kadang sentap dengan adik beradik saya nak share satu doa dengan para wanita sekalian beramallah dengan doa ni saya juga beramal dengan doa ni pagi dan petang. Doa ni terkandung dalam bacaan al-maksurat. Doa apa yang bermaksud, bukan bermaksud yang berbunyi. Bacaan al-maksurat tu kan. Yang berbunyi, Masya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'uzubika minal hammi wal hazan. Wa a'uzubika minal jubani minal ajzi wal kasal. Wa a'uzubika minal jubani wal bukh wa a'uudzu bika min ghalabatid dayni wa qahri rijal okey saya ulang lagi sekali cari doa ni ya beramallah dengan doa ni musim-musimat sekalian banyaklah doa saya tahu musim-musimat ada banyak doa-doa yang lain juga tapi antaranya doa ini maksudnya ialah sekejap subhanallah siapa yang dah beramal dengan doa ni Saya ada satu perkataan tu yang saya yang saya uh, apa ni? Uh, saya tak pasti. Sekejap saya nak cari ni, macam maksud dia? Okay. Dengan terjemahan, um, saya cadangkan uh, tuan-tuan, puan-puan, cari dekat YouTube, masya Allah, boleh cari dekat YouTube. Kami petang-petang buat macam tu lah. Kami buka YouTube, tuan-tuan uh, boleh cari, tekan macam ni, al surah sekali baca dan terjemahan. Al-Maksurat sekali baca dan terjemahan. Nanti tuan-tuan puan -tuan akan jumpa YouTube. Kalau saya saya buka ni boleh juga ni. Akan jumpa YouTube uh, Al-Maksurat sekali baca dan terjemahan. Jadi kita baca dengan anak-anak dan tengok terjemahan sekali. Ha, subhanallah. Um, TV, kalau orang tanya saya ada TV kat rumah, ada, saya ada TV juga. Bukan tak ada TV, besar ke kecil? Besar juga. Ha, bukanlah kecil sangat, besar juga lah. Tapi kami tak ada siaran Astro, tak ada siaran Enjoy, tak ada semua tu. HBO ke, cerita kanak-kanak semua tu tak ada. Sebab nak merdeka. Ha, sebut perkataan merdeka. Sebab dulu ya, yes, kami pernah ada Astro, pernah ada cerita, kan, uh, cerita rancangan kanak-kanak tu 613 ke apa tu. Jadi anak saya terpenjara dan saya pun terpenjara juga leka duk tengok TV. Bila kami ambil keputusan nak merdeka daripada TV, kami hentikan semua. Kami hentikan Astro, kami hentikan Enjoy. Tapi dalam rumah kami, tapi ada TV yang kami beli adalah TV ni, TV apa? Smart TV. Yang mana boleh sambung dengan Unify. Jadi boleh sambung internet. Dan kami ada YouTube lah. Jadi kami nak tengok sesuatu melalui YouTube melalui TV kat rumah. Jadi, contoh bila kami tekan ceramah, akan keluarlah senarai ceramah. Bila time nak baca Al-Quran, contoh Al-Muq, kadang-kadang kami baca, kami buka YouTube, dalam TV kat rumah tu, kami tekan Al-Muq dan terjemahan. Jadi, akan keluarlah bacaan Al-Muq, contoh pilihlah Imam uh, uh, Mishari ke, Imam uh, Ar-Ramidi ke, Imam apa-apa. Keluarlah bacaan Al-Quran, lepas tu ada terjemahan surah Al-Muq. Jadi, bila kita buka dan kita buat sound kuat, Kemudian kita akan minta anak-anak sambil baca, sambil tengok terjemahan di bawah. Memang rasa seronok. Subhanallah, Allah Akbar. Sebab apa bila kita sebut merdeka, kita nak merdekakan diri kita daripada ni Daripada terikat dengan dunia. Dunia terlalu banyak yang mengheret, membelenggu kita. Kalau kita boleh tengoklah apa yang membelenggu leher kita ni sampai kita tak bebas, sampai kita terpenjara, apa dia? Tali drama terikat satu. Tali movie terikat satu. Tali Korea terikat satu. Tali FB terikat satu. Tali WhatsApp terikat. Tali Instagram pun terikat. Tali apa lagi? Tali tu tali ni. Subhanallah. Menyebabkan kita berjalan berat, tak tenang, tak lapang. Subhanallah. Sebab itu kadang kita kena memang berkorban. Kena ubah cara hidup. Ha. Subhanallah. Allahu Akbar. Okey. Bila sebut tentang Al-Maksurat ni kan. Sekejap. Tadi doa tu tadi. Kenapalah keluar ni kan. Masya Allah saya nak sebenarnya al-maksurat dengan dengan ni. Sabar, sekejap, tenang. Masya Allah. Kenapa keluar ni? Ya? Sebenarnya nak terjemahan. Saya nak bacakan maksud tu. Kadang-kadang ingat. Tapi ada satu perkataan terjemahan al-maksurat. Sabar, jangan leave group lagi ya. Ha. Nak habis dah ni? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, boleh cari doa yang berbunyi, Allahumma inni a'uzu bika minal hammi wal hazan wa a'uzu bika minal jubni wal bukh, wa a'uzu bika min ghalabatid-daini wa qaririjal. Ingat tak doa tu? Kalau tak boleh hafal semua maksurat, hafal doa tu. Allahumma inni a'uzu bika minal hammi wal hazan. Maksudnya ya Allah, aku mohon daripadamu aku mohon perlindungan daripadamu Allah ma ini auzubika minal hammi wal hazan daripada sedih daripada sedih dan juga gelisah resah gelisah minal hammi wal hazan daripada sedih dan resah gelisah wa auzubika minal ajzi wal kasal ya Allah aku mohon perlindungan daripadamu daripada sifat ajzi lemah wal kasal dan juga malas. Wa a'udzubika minal jubni wal bukh. Ya Allah, aku mohon daripada sifat jubni penakut, pengecut. Wal bukh iaitu bakhil, kedekut. Wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal. Ya Allah, aku mohon berlindung daripada mu daripada bebanan cengkaman hutang dan juga penindasan. Penindasan orang, penindasan orang yang zalim. Ha, subhanallah. Doa ini doa yang maksud daripada hadis Nabi yang sahih datangnya beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masa tu Rasulullah keluar daripada masjid bila Rasulullah keluar dari masjid Rasulullah tengok ada seorang sahabat Nabi duduk dalam ruang masjid bukan waktu solat kemudian Rasulullah bertanya wahai sahabatku apa yang kamu buat pada waktu begini yakni bukan waktu solat bukan waktu zuhur bukan waktu asar waktu maghrib maksudnya pada waktu di luar waktu solat dah selesai solat apa Kemudian sahabat Rasulullah itu menjawab, Ya Rasulullah, aku dalam keadaan berduka cita. Aku dah kadang bersedih dan aku dibebani bebanan hutang yang banyak. Kemudian Rasulullah pun bersadar, maukah aku, kamu aku ajarkan satu doa, satu amalan yang apabila kamu melakukannya, kamu akan dilepaskan daripada kesedihan, duka cita dan kamu dilepaskan Allah Subhanahu Wa Taala daripada bebanan hutang walaupun hutang kamu setinggi gunung. Subhanallah, hutang kita mungkin tak sampai setinggi gunung lah kan, Wallahu'alam. Tapi nak sebutnya doa ini, Masya Allah muslimat sekalian Berdoa lah, minta lah selalu dengan Allah Nak baca waktu bila boleh baca Setiap kali sujud solat pun boleh Nak baca lepas habis tahiyat sebelum bagi salam pun boleh Nak baca setiap kali lepas solat pun boleh Nak baca anytime pun boleh Tengah lemah, tengah sentap tu Tengah sentap tu Tengah sedih, tengah sentap orang kata, tengah sentap suami peli, tengah sentap dengan anak, sentap dengan daripada, tengah sentap dengan hati lemah tu. Baca. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, aku mahu perlindungan daripadamu daripada rasa gelisah, rasa sedih, rasa duka cita, rasa kecewa dan uh, gelisah. bika minal ajzi wal kasal. Ya Allah, aku mahu perlindungan daripadamu daripada rasa lemah dan juga rasa malas. Tuh, hati kita ni lemah sangat, rapuh sangat. Pantang kena sikit, dah tergolek, dah pecah. Rapuh sangat hati kita. Kemudian, kita minta perlindungan Allah daripada apa? Bakhil dan juga rasa penakut, pengecut itu takut, ini takut, nak bawa kereta pun takut, nak jumpa orang pun takut. Ha, tak, bahaya ni, takut-takut yang selalu ada, lama-lama terkumpul takut-takut jadi anxiety. Na'udzubillah min zalik. <Sessizuk> Wa'udzubika <Sessizuk> min ghalabati daini wa qahri rijal. Mohon perlindungan ni Allah daripada bebanan hutang dan juga kekerasan daripada manusia. <Sessizuk> Masya Allah, Allahu Akbar. Musimin, <Sessizuk> muslimat sekalian, itulah penutup bagi perkongsian saya pada pagi yang berokai ini. Saya mohon maaf Mohon maaf sekiranya penyampaian saya tidak menepati kehendak tajuk. Tapi mudah-mudahan cerita yang saya kongsikan daripada pengalaman hidup saya boleh jadikan pengajaran. Boleh dapat sesuatu. Etimedeka bagi seorang wanita apabila dia membebaskan dirinya daripada terikat dengan pujian manusia, penilaian manusia, kehendak manusia, ke perubahan daripada pemikiran-pemikiran yang rosak, daripada akidah-akidah yang rosak, daripada cara hidup yang rosak. Pergi kepada cara hidup, cara berfikir, cara makan, cara pakai yang Allah dan Rasulullah nak. Itulah erti merdeka yang sebenar. Dan expectation atau kehendak Allah adalah mengikut fitrah kita. Kehendak Rasulullah terhadap diri kita mengikut fitrah kita. Tapi kalau mengikut kehendak manusia, penilaian manusia, kadang kita tidak mampu. Orang menilai anak kita, kadang-kadang orang menilai apa? Manusia menilai apa? Dari sudut dari sudut keputusan peperiksaan contohnya. Kalau orang tanya, kenapa ni puan anak puan ni macam ni ni? tetapi kalau anak kita tu solatnya bagus, puasanya bagus, akhlaknya bagus, Allah dah puji anak kita tu. Mungkin manusia tak nampak tu, tak pandang tu. Manusia so, uh, mungkin cikgu ataupun adik-beradik ataupun jiran tak tanya, anak so, anak solat anak kamu macam mana? Puasa anak kamu okey tak akhlak tak. Biasa orang katanya channel Rizal okey, Rizal dapat berapa? Kadang kita tidak mampu nak memenuhi penilaian manusia, tapi Allah tidak menilai dari sudut itu. Apa yang Allah nilai, apa yang mampu kita buat? Apa yang Allah gariskan, apa yang Allah minta kita buat adalah mengikut fitrah. Sebab Allah yang paling memahami kita, Allah yang ciptakan kita, Allah yang paling faham dan Allah yang paling tahu. Apa yang mampu, apa yang kita tidak mampu. Itu janji Allah, la yukalifullahu nafsan illa wus'aha. Tidak aku membebankan, melainkan apa mengikut kesanggupan kita. Sebab itu, sebenarnya untuk mengikuti perintah Allah jauh lebih ringan, lebih mudah, lebih mampu berbanding mengikuti kehendak dan juga perintah kemahuan manusia dan meninggalkan apa yang Allah benci itu sebenarnya jauh lebih mampu untuk kita lakukan berbanding untuk meninggalkan apa yang manusia tidak suka. Kalau nak hidup, hidup kita ni nak ikut apa yang manusia tak suka, kita tak boleh jadi diri kita tau. Kita tak boleh jadi diri kita. Ada orang kata, eh saya tak suka macam ni, awak macam ni, awak macam ni. Kita pun okeylah gini-gini, kita nak buat sampai orang suka kita kita tak akan jadi diri kita. Tapi bila kita buat kita jadi sebagaimana yang Allah suka dan kita tinggalkan apa yang Allah tak suka, masa itulah kita jadi diri kita dan masa itulah kita merdeka. Kita merdeka yang sebenar apabila kita mula buat apa yang Allah suka dan tinggalkan apa yang Allah tak suka, kita mula jadi diri kita yang sebenar, diri yang Allah nak. Subhanallah, itulah erti merdeka seorang hamba erti merdeka seorang manusia, seorang muslim, seorang mukmin. Masya Allah, Alhamdulillah. Mudah-mudahan dapat manfaat. Saya mohon maaf salah dan silap. Sepanjang perceritaan, sepanjang perkongsian ilmu. Terima kasih kepada pihak UTM. Pihak UTM, Kuala Lumpur, di atas penganjuran majlis ilmu yang sangat baik. Jemputan yang sangat baik. Terima kasih. Saya harap satu hari nanti saya dapat jumpa. Pusat Islam UTMKL menurusi masjid masjid UTMKL di atas jemputan ini masya-Allah insya-Allah ada rezeki kita bertemu lagi. Terima kasih kepada para muslimin muslimat sahabat-sahabat sekalian. Saya sayang semua kerana Allah dan kerana Rasulullah. Saya sayang semua kerana Allah dan kerana Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih kepada semua. Mudah-mudahan menjadi wanita yang solehah. perhiasan dunia yang terindah bidadari di jannah. Saya ulang lagi sekali ya. Saya doakan para muslimat sekalian, kalian menjadi wanita yang salihah, perhiasan terindah dan bidadari di jannah. Amin ya Rabbal Alamin. Subhanallah. Wa bilai taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan majlis ilmu kita dengan tasbih kafarah dan surah wal az. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim wa la'as al-insana lafihus illa al-lazina aman wa amilu salihat wa tawassaw bil-hakki wa tawassaw bil-sab Sadakallahulazim Sebelum aa, tutup, ini tak ada kaitan dengan aa, tajuk kita ni aa, kepada sesiapa yang ingin bersama dengan perjuangan saya untuk banyak menghasilkan penulisan-penulisan yang baik, rujukan-rujukan yang baik khusus untuk aa, keluarga wanita, lelaki aa, seorang ayah, seorang ibu Mungkin ada yang uh, boleh PM melalui FB ataupun Instagram. Kalaulah ada pihak-pihak yang uh, Allah berikan kelebihan rezeki. Uh, mungkin ada yang uh, saya sangat suka kalau begini, kalau ada pihak yang kata, "Ustazah, saya nak tanggung seorang pegawai penyelidik ustazah." Contoh macam lah. Saya akan tanggung uh, sebab saya dulu pernah dapat macam tu. Ada hamba Allah yang jumpa kata, saya, "Saya nak tanggung seorang uh, ni uh, staf ustazah gaji dia." Sekarang staf kami ada 15 orang gaji dalam 30000 lah kami perlu bayar. Sebenarnya saya suka sebab bagi boleh bagi rezeki kepada ramai orang. 8 orang buat kerja amal. Tapi bukan saya kata takut, saya kata bimbang kami tetap yakin insya-Allah kami mampu untuk menampung belanja yang begitu berat ni. Tetapi di sana saya juga nak membuka peluang. Insya-Allah pegawai penyelidik tu tugasnya adalah saya ada alhamdulillah ada banyak idea nak buat. Ada banyak perkara nak buat tapi saya tak ada masa, tenaga dan kudrat. Jadi kalau ada pegawai penyelidik ataupun ada siapa-siapa yang di sini yang ingin bersama dengan saya. Ada pegawai penyelidik orang yang ada kemahiran. Latar belakang Quran Sunnah ke uh, latar belakang apalah maksudnya bidang agama ataupun apa yang rasa boleh nak bantu saya nak jadi grup think tank ke uh, think tanker ke ataupun wallahualam yang nak bersama dengan saya untuk menghasilkan ya, ni sebab Allah beri saya sekarang ini aa, peluang untuk saya khidmat, untuk saya menyumbang kepada ummah. Orang masih nak dengar lagi saya bercakap. Satu sebelum saya ialah sebelum kita meninggal dunia kita dah tak mampu nak menyampaikan. Jadi waktu yang suntuk ni, waktu yang pendek tak tahu bila berakhir ni umur ni. Jadi kalaulah saya ada tim yang macam tu lagi cepat kita buat kerja ada apa-apa bersama bila kita kata okey kita nak buat tajuk ni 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 kita nak bagi ebook percuma ke kita nak buat ini ke supaya muslimat kita wanita kita muslim kita ni kita dapat sesuatu yang jelas untuk melakukan perubahan ada guideline yang jelas rujukan yang jelas dan sebagainya saya tahu di luar sana memang dah banyak dah buku-buku yang bagus sangat banyak insyaallah mudah-mudahan ada lah pihak-pihak yang ingin bersama dalam perjuangan ni amin ya rabbal alamin terima kasih daripada saya sekali lagi I love you all so much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.